Hai kepada korang yang tengah tengok video ni, sila tinggalkan jejak korang dengan komen hadir dari mana. Terima kasih. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Terima kasih masih lagi menonton channel Frankies. Terima kasih kepada yang dah subscribe. Terima kasih juga kepada set kita dan terima kasih juga kepada semua penyumbang super thanks. Sumbangan anda amalah kami hargai. Sebelum apa-apa, Nini nak minta tolong belanja like lah untuk video ni. Tekan like lalu make sure biar lebih seribu kali ni. Okey, macam biasa, adanya Nini hari ini adalah untuk berkongsi cerita-cerita yang telah dikongsikan oleh Franco. Okey, hari ini Nini nak cerita pasal kebun durian dan juga satu lagi surprise. Macam biasa, Nini akan bercerita dialek Kelantan ataupun bahasa Kelantan. Siapa-siapa hok payah lagi nak digest, tak peheh-peheh lagi bahasa Kelantan ni, korang boleh tekan sisi dekat atas ni ataupun dekat bawah ni sebab kita orang ada sediakan subtitle dalam bahasa Melayu standard. Tanpa basi-basi lagi, jomlah kita masuk ke cerita. On count of 3, 2, 1. Cerita kali ni dikongsikan oleh viewers dari TikTok, iaitu Kak Mas. Cerita ni adalah pasal ayah dia, seorang penjaga kebun durian. Sedikit intro untuk ayah dia. Ayah dia ni memang berani, sangat-sangat berani. Pada zaman muda ayah dia selalu masuk hutan sore-sore. Ayah dia ni masa muda-muda dulu dia bekerja sebagai penebang balak. Dan juga dia ada bedil. Pom. Maksudnya, bedil tu bukan secara tak berlesen, secara ilegal. Dia memang ada lesen untuk bedil sebab dia anggota rela. Cerita ni adalah pasal 15 tahun lepas. Bukan right now ya. Right now, ayah Kak Amah tak berapa nak larat dah, katanya Kak Amah. Berlakunya cerita ni adalah di kawasan Kuala Krai. Kebun durian Kuala Krai. Mana set Krai? Set Krai? Komen-komen. Ada dah, duduk dekat dengan kebun dia. Mana tahu jiran awak ni. Cerita daripada Kak Amas ni adalah berkenaan dengan ayah dia kerap kali terjumpa api 77. Tapi dalam banyak-banyak peristiwa terjumpa api 77 tu, cerita ni dipilih untuk dikongsi. Pada satu hari macam biasa, ayah Kak Amas ni dia pergi jaga kebun durian. Jadi daripada rumah untuk ke kebun durian tu agak jauh. Tapi ayah Kak Amah biasa dah. Dia semua pergi kebun durian tu dengan jalan kaki je. Kebiasaannya ayah Kak Amas ni turun daripada rumah untuk ke kebun durian tu adalah pada pukul 12 tengah malam. Jadi hari tu jalanlah ayah Kak Amah ni menuju ke kebun. Sebelum sampai ke kebun, ayah Kak Amas ni akan jumpa satu getok. Getok ni itulah getok menghubungkan antara kampung dia dengan kebun. Kebun tu bukan kebun Kak Amah saja. Kebun Kak Amah pula dah. Kebun family Kak Amah saja. Memang semua kebun-kebun kampung duduk situ belaka. Jadi siapa-siapa nak pergi kebun kena naik getok tu dulu barulah sampai kat kebun tu. Dekat area getok tu ada satu pokok tualang hok sangat tinggi. Masa ayah Kak Amas duduk jalan-jalan dekat dengan getok tu, tiba-tiba ayah Kak Amah nampak ada cahaya. Dua cahaya bulat datang daripada pokok tualang tu. Pokok tualang tu kan tinggi. Dia memang mari daripada puncak. Apa panggil? Atas lah. Atas pokok tualang tu menuju ke arah ayah Kak Amas. Benda tu bukan kata slow menuju ke ayah Kak Amas dak.
Yo memang gi dengan laju. Ayah Kak Amas kata benda tu berekor. Maksudnya cahaya api tu macam ada ekor gitu. Bila ayah Kak Amas nampak benda tu menghala ke dia pun nepik. Dia kata, "Mu mari sini, aku berdemo." Masa tu, ayah Kak Amas memang hala berde tu ke arah benda tu. Bila benda tu mari jah menuju ke ayah Kak Amas, hok tengah menghala ke berde tu, tiba-tiba benda tu pecah beras. Hilang gitu dah. Selepas tu, ayah Kak Amas teruskan perjalanan dia untuk masuk ke kebun. Dia naik getok tu dan terus masuk ke kebun, terus pergi kat bangsal. Bila sampai kat bangsal tu, memang ayah Kak Amas tak tidur lah. Sebab niat memang nak jaga kebun ke. Jadi duduk saja-saja dulu. Lepas tu sambil-sambil memerhatikan kawasan. Ada kalanya ayah Kak Amas ni akhir raung kawasan kebun. Sebabnya takut ada babi ataupun beruang masuk. Kawasan kebun dia orang ni memang kawasan hutan saja, kebun saja-saja. Kebun-kebun orang kampung tak ada satu butir rumah pun dekat-dekat tu. Hok paling dekat sekali pun jarak dia dengan kebun tu 2 km. Agak jauh lah. Naknya tak mungkin ada orang selain pekebun tu sendiri. Tapi kebiasaannya memang ayah Kak Amas sajalah ada di kawasan kebun tu untuk jaga. Ayah Kak Amas mengerjakan rutin dia macam biasa. Tiba-tiba dalam pukul 4 pagi gitu, ayah Kak Amas nampak macam satu kenderaan berat masuk ke dalam kawasan kebun. Jadi dia dah bunyi gitu, dia pun bangunlah daripada tempat dia duduk tu. Tubiklah daripada bangsa tu. Tubik pergi duduk depan bangsa, di situ tengok dekat lapu Hilux ataupun jeep ataupun lori gitulah, kenderaan berat. Tengok kau lapu tu sedang menuju ke dia. Hok pastinya memang bukan kereta, sebab memang bunyi macam kenderaan berat. Kita boleh cek ke 4 kali 4 ke lori ke, dia tak serupa dengan bunyi kereta. Bunyi derung dia. Bunyi derung dia tu kuat. Kenderaan tu daripada jauh memang meluru menuju ke ayah Kak Amas ni dengan laju juga. Masa tu ayah Kak Amas tak fikir apa-apa pun. Dia memang expect tu ada satu kenderaan masuk. Siapa pula ni masuk-masuk ni pukul 4 pagi ni ke? Tapi sebab ayah Kak Amas ni berani, lah dia sanggup gitu tunggu depan basah gitu cekak. Lagipun dia ada bedil. Lapu kenderaan tu makin mendekat, nak siapa dekat ayah Kak Amas, tiba-tiba hilang juga berat. Rupa-rupanya tu bukan kenderaan berat, tapi 77 juga. Situlah ayah Kak Amas terfikir, mana ada orang boleh masuk dalam kebun ni? Maksudnya mana ada boleh kenderaan besar masuk dalam kebun ni? Sebab pagar kebun tu kecil je. Muat-muat untuk orang jalan kaki ataupun naik motor. Tu lah. Memang kereta ke kawan tak boleh lalu. Tu cerita pasal ayah Kak Amas pada 15 tahun lepas. Laninya, Abang Kak Amas pula ambil alih untuk jaga kebun durian. Kebetulan masa Kak Amas cerita ke cerita ni Abang dia ada forward satu mesej dekat group family. Abang dia share dekat family group tu pasal gapo hok kena ke dia pada pagi tersebut. Jadi cerita abang dia ni pendek sangat. Tapi kita kongsikan jugalah deh. Pada pukul 5 pagi macam biasa, abang dia akan gilah kebunnya. Pada hari tu, abang dia ni pergi kebun tengah naik motor siapa dekat getok ni sebut tadi tu ya. Dia pun ternampak lah. Ni tak ingat. Loninya kawasan kebun tu ada kawasan pembalakan. Jadi bila daripada rumah jumpa getok terus jumpa kebun Loni daripada rumah akan jumpa satu kawasan lapan. Lepas tu ada betau balak. Gapo betau balak? Betau balak ni adalah macam satu rumah yang dibina untuk set-set pembalak ni duduk. Sementara lah kira company buat. Kemudian ada getok tu. Dan lepas getok tu ada pula satu kawasan lapan dengan betau balak. Barulah jumpa kebun. Nak tak. Jadi Abang Kak Amas ni pagi tu bawa motor naiklah dekat betau balak. Betau balak. Tak boleh ni. Ambil. Oh no. Tak jadi cerita ni.
Mat. Alah. Okey. Mana rosak ni? Okey. Aduh, hai. Macam tu lah kita. Mana rosak ni? Habis Kak Amas pun naik lah motor. Kak Amas sebenarnya. Habis Kak Amas pun naik lah motor. Siapalah dekat geretok tu. Maksud dia siapa kat geretok? Dia nampak ada satu kenderaan huk dekat betau balak balik dalam huk dekat dengan kebun tu. Dia tak pasti kenderaan ke apa, tapi dia nampak macam ayah dia nampak cerita tadi tu, nampak lapu dua butir. Lapu gerak dua butir gitu. Macam kenderaan lah. Macam kereta motor pula, kereta lori gitu. Lepas nampak tu, dia pun teruskanlah perjalanan menuju ke kebun. Masa dia bawa motor pergi nak sampai ke kebun tu, dia macam terletah. Siapa mari sini pagi-pagi ni? Sebab kebiasaannya memang tak ada orang kawasan tu. Kalau ada set-set pembalak pun, dia orang tak tubik pukul 5 pagi. Cerah-cerah tu baru tubik buat kijang. Habis Kak Long ni teruskan perjalanan dia pergi dekat dengan basar. Sebelum sampai kat basar tu adalah kawasan pokok durian lecah. Nak tahu pokok durian lecah, Google kan. Kawasan tu ada lapu lah ni. Lepas tu tiba-tiba bila abang Kak Mas lalu tu, lapu tu mampu sendiri. Dia pun teruskan lagi perjalanan dia ke bawah pokok durian D99. Maksudnya tengok lapu okey je. Dia macam pelik dia. Dia terfikir-fikir, apa jadi gini? Apa masalah lapu ni? Lepas tu terfikir, jadi terdetik dalam hati tu nak gicek balik kereta dia nampak tu. Sebabnya masa dia lalu kawasan betau balak dekat dengan kebun tu, dia memang rasa lah bekas-bekas kereta lalu, ada debu-debu kereta lalu gitu. Habis Kak Mas pun patahlah balik. Patah balik tu daripada kebun pergi kat betau balak tu. Kita bunyi macam jauh dia antara betau balak tu dengan kebun tu. Sebenarnya sangat dekat, dalam kurang 500 meter. Jadi semetar sangatlah dengan motor ni untuk habis Kak Mas pergi patah balik. And dia pun cubalah cari kereta dekat kawasan betau balak tu. Of course lah dekat betau balak ni bukan ada rumah tu saja. Dia ada sekali dengan balok-balok lah situ dia. Habis Kak Mas tu dah pusing. Tengok-tengok tak ada. Memang tak ada kereta kolori ko, memang tak ada. Kita mesti fikir, takut tubik dah aku pergi ku retak tadi tu kan. Dok, sebabnya kalau ada kenderaan tubik daripada retak tu, kawasan dalam kebun akan nampak kenderaan tu tubik. Tapi abang Kak Mas tak nampak pun. Jadi betul ke tu adalah kenderaan ataupun juga 77? Seterusnya kita masuk ke cerita yang kedua, iaitu pasal camping dekat Bukit Keluang. Cerita ni juga di-share oleh viewers daripada TikTok yang bernama Yan. Okey, bukan nama penuh dah, hanya nama panggilan. Ni tak confirm dia bagi ke tak. Nama penuh. Jadi senang cerita kita ambil sedikit daripada nama dia. Okey, cerita Yan ni berlaku. Kira Yan ni sebenarnya pikat kakak-kakak kita dah lah. Sebabnya berlaku pada tahun 1998. Lama ya? Masa tu ni kecil-kecil lagi. Pada tahun 1998 ni, Kak Yan ni, dia pergi camping dengan saing-saing dia, anjuran daripada kelab persatuan dekat sekolah dia. Total pelajar yang pergi camping pada hari tu adalah 15 orang dan semuanya perempuan. Bersama dengan 15 orang pelajar tu, diiringi dua guru pengiring. Tapi dua guru tersebut bawa pasangan masing-masing. Jadi ada 4 orang lah cuba kontrol dia orang ni. Kalau ikut plan asal, cikgu-cikgu tadi akan tidur dekat chalet, manakala murid-murid ni akan duduk dalam kemah. Kemah pula ada 2, iaitu kemah besar dengan kemah kecil. Tapi masa dia orang sampai dekat Bukit Keluang tu, mood cikgu macam tak okey dah. Sebabnya tiba-tiba chalet set dia booking tu full. Jadi kedua-dua cikgu tu pun tinggallah set dia dekat tapak perkhemahan tu. Tinggal sebabnya cikgu-cikgu tu nak cuba pergi cari dekat chalet lain yang available. Tinggallah budak 15 orang ni duduk dekat kawasan camping
pasir, kemah, nyalakan unggun api, macam-macam lah buat benda-benda preparation untuk berkemah situ tu. Pelajar-pelajar ni termasuk Kak Ayan memang rasa happy sangat-sangat time tu. Memang ada hok siapa macam tak sedar diri. Hok tergelak, hok duduk ngilang-ngilang. Tak ingat dunia. Sebabnya masa tu kita tak ada orang lain, tak ada cikgu. Jadi set-set dia je. Kita-kita aja ada. Jadi memang saya galak sangat time tu. Tibanya waktu maghrib, ada sesuatu berlaku. Masa tu dia orang cuba nyalakan unggun api, tapi macam payah sangat nak nyalakan. Walaupun alat cukup lengkap, bukan kata kena asah batu untuk nyalakan api dak. Ada dah batang pemecah ke apanya. Tapi tak boleh, payah sangat. Duduk tengah-tengah dia orang ni buat kerja masing-masing dan usaha untuk menyalakan unggun api tadi. Adalah demo-demo ni, of course lah ada duduk buah-buah, duduk galuk-galuk ngilang-ngilang ke. Tiba-tiba Kak Ayan ni ternampak sesuatu dekat pokok. Dia nampak macam satu imbasan atau kelibat orang huk dari pokok ke pokok. Maksudnya sekali lah gitu je. Nampak orang tu macam orang jatuh. Pakai topi huk macam topi orang gingai tu ke. Huk macam topi atas ni tutup sini ni. Macam topi askar pun tu ke. Topi askar Jepun gitu. Tapi Kak Ayan tu paling tu dia nampak tu betul sebut ke sayang-sayang dia kata, siapa tu? Tapi sayang-sayang dia paling tu tak ada gapo lah. Masa sayang-sayang dia paling tu walaupun tak ada gapo, set ni macam cuak juga dia. Tak kira Kak Ayan tiba-tiba nak go ke bodoh ke. Jadi dia orang ni pun adalah jenis nepik-nepik macam takut. Kepayuk tengok macam gitu dak. Jadi dia orang ni alhamdulillah ada jenis cerdik sikit, tolong tenangkan dan kawal keadaan supaya tidak haru biru lah. Dah lah time tu time maghrib. Dia orang pun dalam keadaan terkawal tu adalah bagi arahan untuk sipir macam pare ataupun pisau siap-siap dia guna lah untuk preparation unggun api ke apa semuanya. Risau sebabnya takut Kak yang nampak tu adalah memang seorang lelaki yang sebenar, bukan makhluk alam sebelah. Lah mungkinnya ambil pare tu dah lah siap tino saja berlaku 15 orang. Lepas pada tu semua 15 orang pelajar ni duduk senyap, tak galak dah lah masa tu. Lepas maghrib tu cikgu-cikgu tadi pun marilah dekat kemah siap dia. Cikgu-cikgu tu kata dia orang memang tak jumpa dah chalet available, tak ada tempat untuk siap tidur malam tu. Salah seorang daripada cikgu tu ngaju tu nak kelik. Masa tu dia baru nikah lah dia dengan tok lelaki dia ni. Gila konon-konon mungkin niat di hati untuk honeymoon lah sambil-sambil jaga budak-budak camping ni. Tak tercapai. Jadi set dia pun kelik lah. Tinggal lah sore je cikgu bersama dengan suaminya. Nemo ni pun kata, okey tak apa cikgu tidur dekat kemah kecil, kita orang tidur dekat kemah besar. Tapi walaupun dia orang sanggup lagu tu, sebenarnya dia orang tak muak pun. 15 orang nak tidur dalam kemah besar tu. Memang duduk lah, memang tak muak. Paling-paling terik pun 10 orang je boleh duduk dalam kemah besar tu. Maka daripada tu adalah volunteer seramai 5 orang untuk tidur di luar kemah. Antara salah seorang daripada mereka adalah Kak Ayan ni. Malam tu dia orang pun siap-siap nak tidur. Jadi 5 orang ni duduk di luar, duduk dekat unggun-unggun api. Memang niat nak jaga unggun api lah, tak usah memang apa ke. Sedap lah mula-mula tu gak. Syok lah Sekyo ni duduk open air, sejuk, duduk kawasan hutan. Lepas tu macam tak takut sangat tu. Muka 5 orang duduk luar. Lepas tu 10 orang duduk dalam pun bukan kata kemah tutup likut sangat pun. Nampak lah set-set 10 orang tu. Sebelum dia orang tidur ni, bila-bila layangan tu buah pasal masa depan. Gapo Sekyo nak buat selepas habis sekolah. Jadi buat lama-kelamaan tu masing-masing pun jenera sore demi sore tertidurlah di kawasan luar kemah tu. Lupa ni nak oyak, dia orang ni di luar kemah pun dia orang ni duduk di bawah satu pohon. Okay. Tak ingat ni nak oyak, walaupun dia orang ni duduk luar kemah, tapi dia kata bukan nampak langit dak. Dia orang ni duduk di bawah satu pokok yang sangat besar. Okey, best subuh metar .
Sambung balik cerita pasal Kak Yan tadi. Okay, dia orang tidur di bawah satu pokok yang besar. Dari pukul 3 pagi gitu, tiba-tiba Kak Yan ni tersedar daripada tidur. Sebab dia rasa macam sejuk sangat. Dia tersedar tu, bila dia buka mata, tiba-tiba dia nampak dekat atas pokok tu banyak sangat mata hok tengah memandang dia. Terasa awak imagine, duduk tidur luar kemah, buka mata, tengok ada banyak sangat mata dekat atas pokok tengah memerhati kita. Terasa awak imagine. Weh, terkecing asal. Jadi Kak Yan ni bila dia buka mata, dia tengok benda tu, dia terkejut. Dan dia tutup lalu mata, tutup balik. Mengharap tu adalah hanya biasan cahaya. Sebab banyak sangat daun pokok besar ni, daun banyak, mungkin terkena biasan cahaya gapo-gapo pun. Jadi nampak kilat-kilat macam nampak mata gitu. Kak Yan mengharap benda tu. Dan dia harap sekali lagi dia celak, benda tu nampak daun, bukan mata. Dia buka selu-selu mata dia. Sekali memang mata. Dia confirm sangat semua tu mata. Tengah memandang dia. Dia pun cepat-cepat lah tarik selimut. Walau duduk tidur. Pejam mata. Paksa mata pejam. Walaupun memang dia tak nera dah. Memang dia tak nera dah. Duduk debar. Sejuk panas. Gitulah luar tu. Sehinggalah Dema-dema ni pun bangun. Sebab nak bangun subuh lah kan. Bila pagi dah menjelma, semua pelajar bangun. Masa ni dia orang sangat excited. Buat apa? Tadi excited dah dia mula-mula sapa. Ni excited pula. Sebabnya pot dia orang duduk ni, dia orang boleh tengok sunrise. Matahari terbit. Jadi pada masa tu dia orang macam impress lah ke. Jadi dia orang pun bangunlah mandi ke apa semua. Masa tengah makan pagi tu, adalah salah seorang sahabat Kak Yan hok tidur dekat luar tu juga. Buka cerita. Dia kata malas-malas dia tidur tu, dia tersedar juga macam Kak Yan. Tapi dia tak perasan pun Kak Yan tersedar. Dia tersedar sebab dia rasa macam sejuk sangat. Bila dia sedar tu, dia macam nak beralih tepat sikit dia. Beralih tepat, dia buka mata dia lah. Nak tengok kawasan. Dia nampak di sekeliling dia orang berlima ni, ada ramai sangat orang. Dan orang-orang tu bukan buat kerja masing-masing. Diorang semua sedang mengelilingi 5 orang yang duduk dekat luar ni sambil duduk perhati ke demo ni. Duduk perhati pula. Bukan perhati tengok gitu je. Benda tu ramai-ramai perhati sambil menunduk. Kan maksudmu? Kejutkan je lah si kawan tu. Tapi sebab dia sangat takut, dia tak duduklah nepik gapo. Dia terus tarik kain selimut dia, selubung muka dia. Memang duduk ketar dalam selimut gitu. Punyalah ketakutan dia tu yang amat. Dia sampai macam tak tahu nak gapo, nak nepik pun tak boleh. Katanya lagu mana bayangan orang-orang tu sedang mengelilingi 5 orang pelajar ni adalah macam dalam movie Cannibal. Ada orang tengok tak? Kalau ada orang tengok, komen kat bawah. Ada tak scene macam gini? Jadi lepas pada sahabat Kak Yan tu buka cerita tu, Kak Yan pun apa lagi masuk cerita etek lah. Hok perasan balik, buka-buka mata, tengok ada mata-mata sedang memandang dia. Tapi Kak Yan hanya dapat tengok mata. Sahabat dia memang nampak full figure of something that perhatikan dia orang. Gapolah hok duk tengok set dia malam tu ke. Tapi nasib baik lah juga sebab tak ada kes histeria atau apa-apa. Tu pagi tu dia orang pun macam elok aja, molek-molek aja nak lupa ke gapo dua orang tu duk tengok malam tu. Buat tak tahu gitu lah. Sebelum balik ke sekolah balik, dia orang pun pergi hura-huri mandi-mandi patah dulu. Memang fun gila lah camping tu, walaupun cikgu tu ngaju sebab tak ada chalet. Nampak kelibat orang, nampak mata-mata ke apa semua tu. Tapi itu adalah satu pengalaman berharga untuk pelajar-pelajar. Okey, tu ke. Okeylah, itu saja. Terima kasih kepada Kak Mas dan juga Kak Yan untuk cerita ni. Jadi siapa-siapa nak share cerita kepada Nini macam cerita Kak Mas dengan Kak Yan ni, apa-apa pengalaman seram, misteri ke apa, korang boleh share dekat email Nini iaitu ninisalina@yahoo.com ataupun korang boleh telegram Nini
Username Nini Salina. NINIESALINA. Okay. Bye-bye. Terima kasih semua. Love you all. Masa ni tak tidur lagi, you all. Tengah climate cerita ni. Baby, Joanna. Kenderaan tu dari jauh memang meluru juga ke arah. Okey. Yes. Okay. Sebab biasanya akan capur lah dia kalau kelab badan beruniform. Ni ada sogender je hari. Sebab biasanya akan capur pelajar lelaki, pelajar puai, tapi ni ada pelajar puai saja. Bising ni budak ni. Bersama dengan 15 orang. Okey. Bersama dengan 15 orang pelajar tu ada 2 guru pengiring. Tapi total guru diiringi 2 pengiring guru pula dah. 2 guru pengiring. Tapi 2 guru tersebut bawa pasangan masing-masing. Jadi ada 4 orang lah. Cuba kontrol dia orang ni. 4 orang. 4 orang dewasa lah. Kalau ikut ke plan asal, cikgu-cikgu tadi akan tidur dekat 2 shell. Okay. Kalau ikut plan asal, cikgu tadi. Bila dia sedar tu, dia macam nak beralih tepat sikit dia. Beralih tepat, dia buka mata dia lah. Nak tengok kawasan. Dia nampak di sekeliling, okey, dia nampak di sekeliling